Hello saya korang, welcome back to my channel. Hari ni aku nak share kepada korang semua satu lagi barang baik. Okey, benda yang aku masukkan tu ialah CCTV ataupun sekarang ni dipanggil IP camera. So sebelum aku nak unboxing barang ni, aku nak ucapkan thank you so much kepada Tenda sebab hantar aku Tenda CP3. Actually dia ada hantar dua tau. Satu untuk aku dan yang ni untuk korang. So untuk giveaway aku tolak dulu, nanti aku akan cerita dekat hujung-hujung video macam mana korang semua nak join ataupun korang nak menang ni Tenda CP3 ni. So apa kata kita unboxing dulu, kita tengok apa yang ada dekat dalam kotak Tenda CP3 ni. Okey, jom. Okay guys, so ni dia Tenda CP3 1080 dengan 2 tahun waranti. Kelebihan yang ada dekat IP kamera ni ada dinyatakan dekat belakang kotak ni. So korang boleh tengok lebih kurang ada 9 kelebihan yang ada dekat IP kamera kali ni. Okay, kita tengok apa yang ada dekat dalam kotak. First kali ada kamera tu sendiri, lepas tu ada kabel power. Kemudian ada wall mount, maksudnya korang boleh gantung kamera dekat dinding. Okay, last kali ada manual, so dia ada tunjuk cara-cara nak pasang IP kamera ni. So untuk apps dia, korang boleh scan je QR code dekat sini. Okay, jom kita tengok IP kamera tu. Okay, design dia korang boleh tengok memang cantik, memang nice gila. So dekat belakang ni dia ada speaker. So design dia memang simple dan minimalis dan sangat comel. So ni dia kabel power dia. Korang kena pasang kabel power ni dekat belakang IP kamera tu. Cocok je. Dia macam plug and play je. Korang cocok, lepas tu sama plug dan benda ni boleh hidup. Starting up. Please use TDC app to configure the device. Okay guys, so kalau macam aku dah install apps TDC ni dekat dalam iPad aku. So aku nak connect device ni dekat apps ni. So aku open je, kemudian tekan add device ni. So aku nak sambung IP kamera dekat iPad aku, tekan add device. Kemudian kita kena scan QR code. QR code ni ada kat mana? Ada dekat belakang IP ataupun kat bawah IP kamera ni. Okay, so tu dia QR code dia, korang kena scan. So aku scan QR code ni pakai iPad aku, kemudian dia boleh detect okay model apa. Kemudian ikut je arahan yang dia nyatakan tu. Korang tekan next, lepas tu masukkan password WiFi korang. Kemudian last kali korang kena scan QR code ni dengan menggunakan IP kamera ni. Okay, so dia nak 15 hingga 25 cm. So bila korang dah buat apa yang dia suruh tu, nanti dia automatic akan connect, dia akan bunyi suara. Configuration is completed. Welcome to Tenda Camera. Kita tekan ni. Untuk ambil masa sikit untuk add device. Tunggu sikit, nanti dia akan detect, kemudian dia akan register, kemudian dia akan install device tu dekat iPad korang ataupun device korang. So bagi nama, macam aku tak kamera bilik sebab aku nak letak dekat bilik aku. So ni dia gambar lepas aku siap install. Tengok dia ada macam-macam function dekat apps tu. So boleh tengok ada apa tu, boleh kiri ke kanan, kemudian korang boleh gerak-gerakkan IP kamera tu ikut suka korang. Okay, dia boleh putar-putar 360 darjah. So sekarang ni korang boleh tengok kualiti dia macam mana. So korang boleh tengok aku dengan jelas. Lepas tu kat sini aku boleh control kat iPad aku ni, aku boleh control. Okay, korang nak tengok kat tepi ke, okay, ataupun nak gerak ke kiri. Okay guys, so aku nak cerita sikit apa yang hebat ataupun apa yang perlu aku highlightkan dekat Tenda CP3 ni. Okay, kalau korang semua tengok design dia, kalau aku letak tangan aku macam ni, korang boleh agak dah saiz dia besar mana. Simple, minimalis dan comel. Okay, tu untuk design dia. Dekat lens ni dia ada 2 megapiksel dan kualiti dia Full HD. Lepas tu gambar dia memang clear sangat-sangat. Korang jangan risau, memang clear dan sangat jelas. Lepas tu dekat lens ni juga dia bukan lens yang biasa. Contoh lens yang biasa dia nampak sepit kan. Tapi lens ni dekat IP kamera ni dia wide punya. So bila pakai wide lens ni, video yang dihasilkan tu tak nampak sepit. Kalau korang nak letak dekat dalam rumah korang, contoh nak letak dekat dapur ke, okey juga. Ataupun korang nak gantung ke, nak letak dalam bilik, korang nak letak atas shilling ke apa, boleh juga. Lepas tu kalau korang semua tertanya-tanyakan, kalau pada waktu malam CCTV ni okey je. Sebab biasa kan kalau kita tengok CCTV kalau waktu malam gambar tak clear kan. Okey, untuk IP kamera ni dia dah ada night vision. Maksudnya untuk bagi kualiti ataupun gambaran yang cantik pada waktu malam, dalam kamera ni dia dah ada 4 infrared light, yang mana pada waktu malam korang boleh tengok video secara jelas, memang clear gila. Bila aku tutup semua lampu, dia automatik
dia akan pergi ke night mode. Maksudnya dia akan guna infrared. So korang boleh tengok aku dengan sangat jelas. Korang boleh cam muka aku walaupun pada waktu malam. Korang boleh cam muka aku macam mana. So kalau apa-apa berlaku pada waktu malam, korang semua jangan risau. Sebab apa, korang boleh tengok sendiri macam mana kualiti kamera dia. Okay, so pada waktu malam jangan risau kalau apa-apa berlaku. Lepas tu juga apa yang best dekat IP kamera ni, dia boleh cover ruangan yang korang letak tu 360 darjah. Maksudnya kita boleh tengok semua benda. Sebab apa? Sebab dekat IP kamera ni dia boleh rotate tau. Okay, dia boleh pusing 360 darjah. Selain daripada tu, kita boleh naikkan dekat atas. Lepas tu kita boleh tundukkan lens ni. So nampak tak? Kita boleh cover ataupun kita boleh secure ruangan tempat yang kita letak IP kamera ni secara keseluruhan. Lepas tu kalau korang semua nak masukkan memory card pun boleh, tak ada masalah. Korang naik je lens ni, lepas tu korang masuk memory card. So bila kita masuk micro SD ni, kita boleh tengok apa yang berlaku ataupun kita boleh tengok playback yang dia dah record. Lepas tu kalau korang semua tak nak masukkan memory card, korang boleh guna cloud service yang dia dah sediakan, Tenda dah sediakan. So kalau korang semua first time guna IP kamera daripada Tenda, dia ada welcoming gift kepada korang semua 3 bulan cloud service tu. Okay, aku ada nak tambah sikit. Kalau korang ada install apps dia tu kan, TDC tu, bila ada je pergerakan ataupun motion, kamera ni akan hantar notification dekat phone korang. Sebab dekat kamera ni dia ada motion detection. Maksud motion detection tu, apa saja pergerakan yang ada, kamera ni ataupun IP kamera ni dia akan hantar notification dekat phone kita. So misalnya contoh, kalau korang semua ada dekat luar ataupun korang pergi kerja ke, korang pergi tempat, korang tak ada dekat rumah. So bila korang semua dapat notification motion detection tu, korang boleh check apa yang berlaku dekat phone korang. Walaupun korang tak ada dekat rumah masa tu, korang ada dekat luar, korang ada dekat mana-mana je, asal korang ada internet, korang boleh check apa yang berlaku dekat rumah korang tu ataupun tempat yang korang letak CCTV tu. Lepas tu apa yang best dekat kamera ni, dia ada two-way audio. Maksudnya korang boleh communicate ataupun korang boleh bercakap dekat phone korang tu, dan sound dia tu ataupun audio tu keluar dekat speaker sini. Dan last sekali, IP kamera ni dia ada MCMC certification. So dia adalah benda yang sangat berkualiti dan dapat kelulusan daripada MCMC. Harga dia sangat murah kalau nak compare dengan IP kamera yang ada dekat luar sana. Okay, so kalau korang semua nak beli, tekan je link yang aku ada letak dekat description dekat bawah ni. Okay, so untuk giveaway, aku dah lupa dah tadi. Okay, untuk menang giveaway Tenda CP3 ni, okay, cara dia senang je. Aku nak simple je lah kali ni. Okay, cara nak menang, korang just komen je dekat bawah ni. Komen je lah apa-apa korang nak komen, tapi korang kena letak IG korang sekali, boleh tak? Okay, supaya apa, nanti aku nak umum pemenang tu, aku akan pilih, aku guna apa ni, aku guna yang apa ni, comment picker tu. Dia akan pilih, komputer akan pilih. Dan pemenang giveaway ni aku akan contact dia dekat Instagram. Aku akan message dia 3 hari selepas video ni di-upload ataupun di-publish. So guys, aku rasa setakat tu saja review aku tentang IP kamera Tenda CP3 ni. So thank you so much kepada korang semua yang tengok video ni. Aku Amir Farid. See you in the next review ataupun see you in the next video. Bye bye.